Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. So hari ini kita akan sambung dengan demonstration of finite element modeling dan analisis menggunakan satu application menggunakan SolidWorks. Okay, so saya akan menggunakan versi SolidWorks 2016 Premium Edition. Okay, sebab dalam Premium Edition saja yang ada simulation. So kalau kita pakai SolidWorks biasa, kita tiada apalah, tiada add-in simulation di dalam tu. So pastikan sebelum kita menggunakan SolidWorks ni, pastikan kita install secara penuh ataupun Premium Edition saja yang ada SolidWorks simulation. Okay, so kalau kita recap balik problem kita hari tu, so kita akan lukis satu plate yang panjang dengan tinggi dia adalah 1 meter kali dengan 0.5 meter. Dan material yang kita akan gunakan adalah menggunakan IC 1010, di mana dia punya yield strength dia adalah 180 megapascal dan dia punya modulus of elasticity adalah 200 gigapascal. Alright, dan kita akan kita ada loads di situ. So load dia adalah 1000 newtons yang terletak di atas top plate tu, yang di mana load tu akan distributed di atas plate, dan di hujung plate tu kita akan clamp dia, okay, dengan fixed boundary condition. Alright, so itu adalah condition seperti dalam example yang kita dah tengok semasa kelas teori hari tu. Alright, so hari ni kita nak tengok macam mana kita nak buat. So pertama kita kena ada CAD model. So first step CAD model, so kita kena lukis dulu CAD model. So saya ambil new dan saya ambil parts ni dan saya tekan OK, dan kita akan keluar satu interface macam ni. So untuk case ni, untuk lukis kita akan ada plane. So let's say saya ambil top plane untuk case ni, dan saya tekan button sketch untuk saya sketch lah. So saya pilih corner rectangle sebagai salah satu method untuk saya melukis. So saya lukis segi macam tu. Dan untuk case ni saya dimension kan menggunakan smart dimension. So saya tahu panjang ni tadi hari tu adalah saya punya 1 meter. Okay, saya gunakan 1 meter, dan saya punya ini adalah dia punya panjang tu pula adalah 0.5 meter. Okay, so saya dah lukis macam tu, tapi saya nampak dia macam tak sekata pada origin tu yang kali merah tu. So apa saya buat, saya gunakan center line untuk case ni. Saya lukis di antara ni dan ni. Okay, selepas itu apa yang saya akan buat, saya akan try untuk move kan semua lukisan tadi. Jadi saya select semua ni dan saya tekan button move ni untuk movekan daripada parameter from tu, daripada midpoint ni kepada point merah tu lah di situ. So alright, so dah move, saya tekan button hijau. Okay, dan kita telah pastikan dia betul-betul berada di tengah. So bila nak lukis, pastikan kita lukis secara baik lah. Kalau tak lukis secara baik, nanti akan sedikit problem nanti bila kita nak buat some analysis lah. So ni adalah good SOP ataupun standard procedure. Masa saya kerja dulu, kami kena pastikan lukisan tu betul-betul setengah, dan macam-macam lagi lah yang kita, sebab nanti lukisan kita bukan saja akan kita saja guna, tapi orang lain ataupun different department akan guna kita punya lukisan. So pastikan bila lukis, kita lukis secara baik lah. Alright, so lepas kita dah habis lukis ni, so kita dah berconfirm 1 meter kali dengan 500 mm, 1000 mm kali 500 mm. So dah confirm dia tu. So kita boleh tekan exit sketch. Okay, dan kita tekan features. Okay, dan kita akan ambil extrude boss base untuk kita bagi ketebalan sikit untuk case ni. So kita pilih sketch tu dan kita akan tukar dia kepada 3 mm. Okay, sebagai kita punya tu. So 3 mm. Dan let's say saya gunakan untuk case ni, saya gunakan dia adalah mid plane lah. Kita ambil dia tengah-tengah bila dia extrude tu. So ni sketch kita, dan dia akan ambil mid plane di situ. So saya lagi prefer macam tu, dan saya tekan OK, dan kita akan dapat lukisan macam ni lah. So this is our lukisan untuk case kita lah. Okay, so since kita dah habis melukis, so let's say kita save dulu. Okay, sebab sebelum nak buat analisis, better kita save lah. Kita save. Let's say saya save di bahagian dokumen saya ni. Let's say saya create satu folder. Okay, new folder.
okey, dan saya namakan dia sebagai FEA, saya FEA lah FEA. Dan saya masuk situ dan saya namakan saya punya part ni adalah sebagai plate lah dan saya tekan save. Alright, so kita dah ada kita punya CAD data. Saya rasa ni semua orang tak ada masalah untuk buat untuk melukis ni. So yang kedua kita nak try buat analisis tu FE simulation. Okay, so macam mana kita nak buat benda tu? So kita kena panggil tool tu dulu. Okay, so kat mana kita nak panggil dia adalah tak silap saya di bahagian tools ni kita ada satu nama dia add-ins. Kita nak letak add-ins di dalam ni. Kita nak panggil kita punya tools untuk buat simulation. So ni adalah add-ins. So tekan button add-ins. Alright, so kita pilih yang ada gambar pelangi ni yang nama dia adalah SolidWorks Simulation. So tick benda tu. Okey, dan kita tekan OK lah So bila kita tekan OK, so dia akan keluar satu tab kat sini, nama dia SolidWorks Add-ins. Okey, so SolidWorks Add-ins. So tunggu sekejap. Okey, so dia akan keluar satu tab, nama dia tab simulation lah So sebelah ni sebelah SolidWorks Add-ins ni akan ada satu tab baru, nama dia tab simulation. So tekan button simulation dan kita akan nampak satu button macam ni lah ribbon button macam ni. So untuk memulakan study simulation, okay, so apa yang kita akan buat, kita akan tekan button arrow bawah tu. Okay, so bila kita tekan button arrow tu kita akan keluar macam ni, dua ni. So kita akan pilih new study. Alright, so bila kita keluar new study akan keluar satu dialog box di sebelah kiri. So dialog box sebelah kiri ni, so kita akan gunakan kita akan bagilah apa-apa nama. Let's say saya nak maintain default nama dia adalah static 1. So saya akan ambil type dia adalah type static lah, sebab kita nak buat static analysis. So sebenarnya dia ada pelbagai jenis analisis yang kita boleh buat, thermal, frequency, buckling, rotor dan sebagainya. Tapi untuk kes kita akan gunakan static. Alright, so tekan static dan kita tekan button OK. Okay, tekan button OK dan kita akan create kita dah create satu staticnya analisis, static 1. Default kat situ, plate ada, connection, fixture, external mesh dan resolution. So yang ni basically kita boleh gunakan di sebelah tree ni pun kita boleh gunakan untuk buat analisis, ataupun kita menggunakan ribbon button yang di bahagian atas ni lah So ni is our ribbon button. So untuk kes ni let's say kita gunakan ribbon button lah untuk memudahkan analisis. So sebab kita dah buat new study, okay, so kita kena apply material. So kita nampak ada satu ribbon button apply material. So tekan button tu. So bila kita tekan button apply material, so dia akan keluar satu dialog box macam ni lah So this is our dialog box. Alright, so this is our dialog box. So let's say kita pilih material untuk kes ni adalah SolidWorks. Kita menggunakan SolidWorks default punya material, SolidWorks materials. Okay, di dalam SolidWorks material kita pilih steel. Okay, so this is steel sebab ni adalah steel punya material, dan kita akan pilih IC1010. Okay, so IC1010 steel hot roll bar. So kita tekan material tu dan dia akan keluar sedikit properties di sini. Kalau kita double check kita punya properties, pertama adalah elastic modulus, dia adalah 2E11 Pascal ataupun 200 gigapascal. So ni betul. Dan yang kedua kita akan tengok yield strength, yang color merah ni, yield strength adalah 180 megapascal lah So since kedua-dua ni adalah betul, so maksudnya kita akan gunakan this material. So nak guna material ni kita akan tekan button apply. So tekan button apply. Okay, dah apply, kita close. So kalau kita check balik, so macam ni kita nak tahu material ni dah ada material. So basically sebenarnya warna dia dah bertukar. Tadi warna dia kelabu, sekarang dia ada kelabu color coklat sikit lah Okay, so dah ada sedikit perubahan. Ataupun kalau nak double check, kita check di bahagian tree ni. So di bahagian plate ni sekarang dia dah tulis IC1010 steel hot roll bar. So maksudnya this parts ni sudah ada material lah yang bernama IC1010 steel. Okay, so ni dah double confirm, double check bahawa benda ni dah ada material lah. Okay, so selepas tu kita akan pergi button ribbon button yang seterusnya adalah fixture advisor. So di dalam fixture advisor kita boleh tekan button ni. So bila kita tekan button ni, okay, so dia akan keluar
So saya tak maulah pakai advisor. So let's say kita tutup balik this advisor, kita tekan arrow button kat bawah fixture advisor tu, dan kita akan pilih fix geometry lah. So ni saya lagi prefer dia menggunakan benda ni instead of menggunakan advisor, sebab advisor tu kadang-kadang kita susah sikit nak perasan. So kita gunakan yang ni. So tekan button arrow bawah dia, bawah fixture advisor, dan kita akan pilih fix geometry. So bila kita tekan button fix geometry, dia akan keluar satu dialog box di sebelah kiri. So dia suruh, so pastikan kita pilih fix geometry di sini, okey. Dan selepas itu kita akan dia akan suruh pilih permukaan yang mana kita nak fixkan. So untuk kes ni kita akan pilih permukaan di bahagian tepi ni. So ni adalah permukaan pertama, dan yang kedua saya akan rotatekan benda ni, dan saya akan gunakan permukaan di sebelah sini. Okey. So saya dah pilih dua permukaan lah di sini. Kalau kita tengok so dua permukaan saya telah pilih. Okey. Kalau kita buat orientation yang macam biasa lah, tak keliru. Okey, macam ni. So dua permukaan telah saya pilih. So dah confirm benda tu adalah fix geometry, dua faces tu, face 1 dan face 2 tu seperti yang kita select tadi. So dah confirm, kita tekan button OK. Alright. So bila tekan button OK, basically akan ada di skala hijau ni lah. Skala hijau ni adalah menunjukkan fixed boundary condition yang kita telah impose di dalam geometri kita. Tapi kita boleh double check dekat tree kita, ada nama dia fix kat situ, fix one. Alright. OK, settle bahagian boundary condition. So sekarang kita nak letak load. So load ni adalah sebelah ni, okay, yang ada gambar thermometer tu. Okay, so tekan button yang di bahagian bawah. So kita akan pilih jenis load yang sesuai untuk kita punya application lah. So untuk case ni kita ada force, kita pilih force, so tekan force. Alright, so bila tekan force akan keluar satu dialog box di sebelah kiri kamu, dan kita akan pilih lokasi dia. Okay, so lokasi dia adalah di bahagian atas plate. So tekan tu, so kita akan dapat macam tu. Dan jangan lupa untuk tukar dia punya value lah. So di sini ada value dia, so kita akan masukkan nilai 1000 lah. Okay, 1000 Newton. Alright, so yang lain-lain tu tak ada apa-apa. Okay, so since kita double confirm balik, so kita ada face bahagian top, dan juga kita ada magnitude dia adalah 1000 Newton. So dan DX adalah normal ke atas surface area tu lah. Okay, alright. So since benda tu dah confirm, kita tekan button OK. So bila kita tekan button OK, so kita akan nampak yang color ungu tu. So maksudnya itu adalah kita punya force, ataupun kita boleh double check dekat tree. So dia akan ditulis force 1000 Newton di sini lah. So maksudnya kita dah letak load di situ. Alright, so settle dah material, boundary condition dan juga loads di situ. So sekarang kita nak teruskan. So since kita dah habis dah letak kita punya loading material dan sebagainya, so kita dah boleh mesh benda ni, okay, ataupun kita discretize. So tekan button run this tadi, di bawah tu ada arrow. So kita ambil create mesh. Okay, so let's say saya create mesh. So bila saya tekan button create mesh, dia akan keluar satu dialog box di sebelah kiri kamu. So di sini dia ada tulis satu cost dengan fine. Let's say kita pakai default dulu. So kalau saya tekan button OK, okay, untuk case ni, so dia akan discretize benda tu menjadi elemen dan juga nodes lah. So jadi macam ni, kita akan nampak bentuk dia, bentuk macam ni. Okay, alright. So let's say lah kalau saya nak try mesh balik. Okay, contohnya saya mesh balik. Okay, saya saja nak tukar, instead of guna by default ni yang di bahagian tengah-tengah ni, so saya akan movekan di slider ke bahagian cost. Let's say saya guna paling cost sekali. So apa akan jadi? So bila saya tekan OK, so dia akan remesh balik, dan basically mesh saya lebih besar daripada sebelum ni lah. Sebelum ni dia lebih kecil sedikit, okay, ataupun lebih rapat. Sekarang dia lebih kasar, okay. Ataupun let's say saya try gunakan nak tunjuk pula yang kita gunakan yang fine pula. Okay, so let's say kita jangan fine sangat, nanti berat. Okay, let's say kat situ. So let's say saya tekan OK, dan apa yang kita akan dapat, dia akan try untuk meshkan benda tu. Okay, so semakin banyak semakin fine benda tu, semakin rapat lah benda tu. Alright, benda tu akan jadi lebih rapat, dan basically kita punya simulation akan jadi lebih lama lah. Tetapi advantage guna fine ni adalah kita punya solution adalah lebih kepada lebih dekat dengan kita punya real application lah.
Tapi dia punya disadvantage dia adalah dia akan jadi lebih berat, dan bila kita run nanti, kita hantar job nanti, dia akan lebih lama lah berbanding dengan cost ni. Kadang-kadang result dia tidak reliable, okay? Sebabkan dia punya jarak antara kedua-dua nodes tu adalah terlampau jauh lah sebab tu kadang-kadang result dia tidak reliable, dan tapi bila kita run dia sangat cepat lah Itu antara advantage dan disadvantage menggunakan cost dengan fine match. Tapi ada kalau orang yang betul-betul simulation punya orang, dia akan check yang kita panggil sebagai match refinement tadi. So untuk case kita, kamu pun baru lagi, mungkin kita tak tengok lah benda tu So let's say lah kita remesh balik benda tu, okay? Kita tekan balik button tu dan kita create mesh. Let's say kita guna default saja yang di bahagian tengah-tengah ni. Saya rasa tengah-tengah ni pun dah reasonable kita punya result nanti. So let's say kita tekan button OK. Okay, bila tekan OK, dia akan remesh balik kita punya geometry lah So ini kita punya mesh lah So kita akan nampak dia dah mesh kita punya geometry bentuk dia macam tu. Okay, so since kita dah confirm benda ni, so apa yang kita akan buat, kita akan tekan button ni balik, dan kita akan tekan button run this study. So bila kita tekan button run this study, so dia akan submit lah job ke dalam solver, dan kita perlu tunggu sikit. Okay, sebab komputer saya laju, cepat lah so dia tengok performance of komputer. Kalau komputer kamu i3 lambat sikit lah sebab komputer saya i7 laju sikit lah dia boleh run lah Okay, so bila dah run, so basically by default dia akan keluar result macam ni lah result pelangi ni. So ini adalah result yang kita panggil sebagai von Mises stress nampak sini dia ada tulis von Mises stress adalah result stress. Okay, dan unit untuk case ni adalah Newton per meter square ataupun unit Pascal lah Alright, so kalau kita tengok dia bagi dalam bentuk pelangi ni, so dia start daripada color biru sampai ke color merah. Biru adalah paling low stress, yang color merah tu adalah paling high stress lah Okay, so kalau kita tengok based on this gambar pun kita tahu dah yang paling tinggi stress adalah tempat yang kita clamp tu lah tempat yang kita clamp tu yang paling tinggi stress lah higher distribution of stress. Okay, yang color biru ni yang paling low stress lah. Okay, alright. So tapi kalau kita ambil gambar ni dia sangat semak sikit kalau kita tengok macam semak je benda ni. So apa kita akan buat, kita try untuk tutup sikit lah result ni let's say saya hide so nampak sikit lah result tu So bila tunjuk result, hopefully kamu boleh tolong hide kan boundary condition dan juga load yang kita baru apply tu lah So kalau hide kan baru nampak lah result tu. Kalau tidak, dia macam semak sikit lah nampak kali hijau dengan kali ungu tadi. Okay, so ni adalah result pertama, result stress. Okay, dan kalau kita tengok kat sini, so kalau kita punya yield strength adalah 180 megapascal di sini. Okay, so kita punya highest stress dia adalah lebih kurang 100 megapascal. Maksudnya structure ni tidak fail under load lah maksudnya dia masih selamat lah. So berdasarkan kita punya pengiraan hari itu adalah lebih kurang 111 megapascal So kalau kita compare dengan kita punya kiraan engineering calculation dan juga kita punya analisis ni, maksudnya kiraan kita dan juga analisis tidak salah lah lebih kurang tepat lah sebab apa dilari sedikit, sebabkan kita punya assumption itu kita assume that kiraan kita tu adalah berdasarkan kiraan beam tapi yang ni adalah actual plate lah sebab tu ada sedikit perbezaan lah di situ. Alright. Okay, so kalau kita tengok lagi, so ni adalah result pertama, adalah result von Mises stress. Kita ada juga result displacement. Let's say kita pergi bahagian displacement ni, okay, bahagian result punya tree ni. So klik bahagian displacement, right click dan tekan show, dan kita akan dapat result yang kedua adalah result displacement nama dia adalah URES displacement. Dan displacement ni pun sama macam tadi, dia ada result pelangi ni. So color biru yang paling sedikit deform dan yang color merah yang paling banyak deform. So as expected untuk case ni, result yang paling tinggi deform adalah di bahagian tengah-tengah ataupun center of the plate lah So seperti yang kita kira sebelum ni, so dia punya displacement dia adalah lebih kurang 11 mm. So sama macam result kita dalam FEA ni. So result kita yang kita dapat displacement ni adalah lebih kurang 11 mm jugalah So maksudnya kita punya kiraan dan juga kita punya FEA adalah
okey lah maksudnya kita boleh verify kita punya calculation tu dengan kita punya FEA result maksudnya kita tak salah kira lah macam tu. Alright. So sebenarnya dia bukan deform macam ni. So ni nampak macam gila-gila deform sebenarnya bukan dia deform macam tu. Sebenarnya result ni dia ada scale sebenarnya kalau kita perasan. So untuk kes ni kalau kita tengok kat sini kita sebenarnya kita boleh apa sebenarnya kita boleh bagi some setting sebenarnya di sini. Kalau tengok kat sini dia punya apalah so apa-apa. So kalau kita tengok di bahagian sebelah sini bahagian setting displacement plot ni, so by default dia sebenarnya dia telah scale kan sebenarnya dia bukan deform macam ni. Okey, ini dah melampau sangat di deform tu. Okey, sebenarnya yang kali merah ni yang 11 mm ni sebenarnya dia kali dengan 8.9 kali ganda ataupun lebih kurang 9 kali ganda So kalau kita nak tengok true, yang tengok actual, biasanya kita akan ambil true scale So bila kita tekan true scale ni dan bila kita tekan button hijau ni, so basically ini yang sebenarnya so bila dia loading ada dan juga kita fix bahagian tu, sebenarnya dia deform macam ni je ini yang actual So kalau kita tengok bahagian depan, tak adalah dia deform gila-gila So dia deform sikit je dia deform 11mm daripada original position lah okey. Yang tadi tu sebagai visualization punya view, okey, sebab tu dia ada some scale tadi 11 kali lebih kurang 9 kali ganda tadi. So kalau kita kali dengan 11mm, dia so nampak dia seperti seolah-olah dia deform sebanyak 99 lebih kurang 9.9mm lah hampir 10mm dia pula 11 kali 9 lebih kurang 99mm di deform so tu nampak macam tipu lah okey. So sebenarnya yang actual adalah bila kita pilih dia adalah true lah so kalau kita pergi balik setting balik dan kita ambil yang definition ni dan kita tukar balik kepada automatic, basically dia akan balik yang scale tu lah, scale yang 9 kali ganda tu so tu nampak deform dia melampaui batas lah okey. Alright, so alright, so itu dia result dia untuk case result displacement lah So untuk case kamu nanti kamu akan buat juga FEA simulation untuk you punya project kamu akan identify yang mana satu yang paling critical untuk case ni. Okay, lepas tu kamu akan letak loadings dan juga some road decoration dan juga material, dan selepas tu kamu akan create mesh dan run this study dan kamu akan dapat result seperti macam ni result pelangi. So result yang saya nak usually untuk setiap parts tu kamu akan tunjuk result yang pertama adalah result stress ataupun volumizer stress ni, dan result kedua adalah result displacement lah So strain ni kita tak perlu pun sebab strain tak berapa penting dalam investigation. Kita nak tahu dua benda saja, stress dan juga displacement lah So dua result ni adalah penting untuk setiap analisis yang kamu dah buat. Okey, so saya rasa itu saja untuk kita punya demonstration untuk FEA analysis. So hopefully benda ni bermanfaat kepada kamu dan boleh kamu apply di dalam you punya project nantilah So kita jumpa lagi takat ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi, bye bye.